Perdana Menteri Anwar Ibrahim suruh buktikan yang kerajaan Pakatan Harapan ialah kerajaan yang anti-Islam. Hari ini kita tidak lagi guna istilah anti-Islam. Anti-Islam ni ketinggalan zaman, outdated. Hari ini kita guna istilah Islamofobia. Itu yang sebenar Masalah ataupun penyakit uh, Kerajaan Pakatan Harapan Islamofobia Anti-Islam ni terlampau direct Dia macam uh, misalnya zaman dulu Nazi Dia anti-Yahudi uh, Dan uh, mereka tangkap Yahudi Penjarakan Yahudi Dan tembak mati Dikatakan sampai 6 juta Uh, orang Yahudi dibunuh oleh Nazi semasa Perang Dunia Kedua. Uh, itu boleh kita katakan anti-Jew ataupun anti-Islam misalnya. Hari ini kita tidak boleh dah buat macam tu du, uh, dunia modern zaman sekarang kita kena buat secara halus. Tak boleh secara ganas macam dulu. Tangkap, tembak, bunuh tak boleh. So secara halus kita panggil uh, a Dia sama macam homofobia. Orang yang uh, takut kepada uh, you know LGBT, ada fobia, uh, takut lipas, takut tikus, a uh, fobia, a uh, kita uh, you know claustrophobia. Claustrophobia ni kita tak takut duduk uh, di dikurung di dalam bilik kecil. Dia macam-macam fobia -macam ni. Sofobia yang uh, kerajaan Pakatan Harapan bercakap ialah uh, Islamofobia bukan anti Islam. Nowadays zaman moden tak boleh dah anti Islam. Dia uh, Islamofobia ni dia bukan secara direct tau, bukan secara terbuka. Dia secara halus. Uh, kita menggunakan perang saraf ataupun cyber war iaitu psychological warfare menggunakan psikologi untuk orang uh, bukan saja takut dengan Islam tapi benci dengan Islam is done macam dulu-dulu dulu-dulu uh, masa John Wayne ingat tak masa kita sekolah lah, uh, uh, orang muda ni mungkin tak tahu siapa John Wayne So John Wayne tu dia punya movie, wayang dia tu orang putih selalu menang, orang red indian selalu kalah. Dan orang putih ni baik, orang red indian ni jahat. So uh, John Wayne punya uh, boleh dikatakan slogan, the only good indian is a dead indian. Oh, dulu boleh cakap macam tu. Ha, berpuluh tahun dulu, lima puluh tahun dulu, misalnya enam puluh tahun dulu Boleh cakap the only good Indian is a dead Indian Hari ni cannot, you cannot say things like that anymore Masa John Wayne boleh So uh, kita dididik, uh, kita ditarbiah Atau di brainwash Melalui uh, movie Hollywood Yang uh, white people are good And uh, native American Ataupun dulu panggil red Indian a uh, evil bad dan seorang aja John Wayne seorang dengan dua pistol dua pistol tu hanya 12 peluru kesemuanya dia boleh bunuh sampai 10 red indian John Wayne alone can kill 10 red indian dengan dua ha, uh, six gun dia panggil six gun ataupun pistol revolver tu so dia menunjukkan kehandalan kehebatan orang putih Seorang dengan dua pistol, sepuluh Red Indian mati. Dan Red Indian ni jahat. Very bad people. Ah ha, Ini uh, brainwash ataupun uh, tarbiah dari Hollywood. Sekarang sudah tak ada dah. Ni orang putih bunuh Red Indian tak ada dah movie macam tu sekarang. Uh, sekarang pun ada yang movie Red Indian tu, uh, menggambarkan yang Red Indian ni baik actually. So, tapi yang ada ni is uh, teroris atau pengganas. So, orang putih ni bergaduh, berperang dengan uh, pengganas atau teroris. Dan teroris ni muka Arab atau muka Pakistan atau muka uh, Afghanistan uh, pakai serban. They will be using a turban and carrying Russian AK-47 dan uh, beratus-ratus ni teroris ke Taliban ke tak kisahlah beratus-ratus duduk serang ni orang putih tapi akhirnya yang semua muslim teroris ni semua mati orang yang orang putih ni selamat so the hero is the americans the white people and the bad people ada pakistan ke taliban ke orang arab ke tapi ialah orang yang kulit brown bukan orang kulit putih orang kulit coklat atau kulit hitam pakai serban, pengganas yang tak begitu cerdik 100 orang serang 10 orang 100 orang mati yang 10 orang ni adalah tercedera sikit kena peluru kat kaki kena peluru dekat you know badan dia tapi tak matilah kalau mati pun seorang yang lain semua selamat so the hollywood punya indoctrination ataupun tarbiah psywar perang saraf nak panggil apa sekalipun yang diberi Uh, orang kulit putih baik dan hero. Orang kulit brown, kulit coklat ni semua jahat, pengganas dan tak berapa pandai sebab seratus orang serang sepuluh 10 pun seratus mati yang sepuluh ni tak mati seorang pun. That is the way it's done. Dia punya sayu. So sekarang ni kita tidak kata anti tapi bila kita buat wayang, uh, film, movie. Menunjukkan orang kulit putih baik, yang orang pakai serban ni, orang yang menjerit Allahu Akbar lepas tu kena tembak mati selepas menjerit. Maknanya they are bad people. So, secara indirect lah, secara halus, that is anti-Islam, Islamophobia. Dia mengajar dunia, ha, rakyat seluruh dunia yang uh, terrorist, muslims, And there are bad people. So, persepsi kita dapat ni orang Islam ni jahat lah. That is the way it's done. Not directly anti-Islam. Tetapi, Islamophobia tu memang ada. Dan gambaran, persepsi diberi Islam is jahat, orang Islam is jahat. That's how it's done. Now, misalnya DAP. Kita ambil contoh. Sebab ah ha, Anwar suruh Uh, cabar kita suruh bukti yang mereka ni anti-Islam. They're not anti-Islam tapi memang dia orang memberi persepsi Islamofobia. ni. They uh, uh, mengguna perang saraf, mengguna side war ataupun indoctrination or brainwashing menunjukkan yang orang Islam ni bahaya. Misalan, Lim Kit Siang selalu cakap kita tak boleh bagi ini perikatan nasional memerintah Sekiranya Perikatan Nasional memerintah Malaysia akan jadi macam Afghanistan What do you mean? Kalau Perikatan Nasional memerintah Dulu kan Perikatan Nasional sudah memerintah Tapi dengan uh, people macam Lim Kit Siang ni Mengulangi again and again and again Dia mengulangi Sekiranya Perikatan Nasional memerintah Maka Malaysia akan jadi macam Afghanistan Pas ni otak Taliban. Orang PAS ni semua, ha, they have a Taliban mentality. Apa maksud orang PAS ni Taliban? Taliban ni, gambaran yang diberi, cuba tengok ni, movie Hollywood ni. Orang Taliban ni, kaki bunuh. Sikit-sikit tembak, sikit-sikit tembak. They are very intolerant. Ha? Kalau kita ha, kita pakai baju yang tidak cover everything, mana nampak sikit lah, nampak sikit ni, kita punya kaki wow boom tembak kita mati sebab apa sebab ni perempuan ni duk pakai baju nampak kaki so you know menunjukkan yang taliban ni gila tau semua orang gila dan PAS ni, parti Taliban maknanya parti orang gila. Why? Sebab mereka ni ekstrim di dalam uh, ni, dia orang punya kepercayaan dan amalan Islam. They are very extreme in their religious belief and their religious practice. Both. So, gambaran diberi PAS ni bahaya. Sebab? Sebab PAS ni nak Islam. Extreme. Macam di Afghanistan. Macam Taliban. That is Islamophobia. So, secara tak langsung you membangkitkan you memupukkan perasaan anti-Islam. So, it's done through boleh dikatakan subtle ataupun menggunakan Uh, jarum halus untuk nak orang menakuti dan membenci kepada Islam That is apa ya Lim Kitsah ni banyak ulang uh, Termasuk uh, ni pemimpin DAP lain pun Banyak dia orang keluar kenyataan tu uh, me Apa Menyamakan PAS ni dengan Taliban Dengan Afghanistan Dengan ekstremis And in the same sentence they say Islam So The link is, ini yang persepsi orang dapat. Islam bermaksud Taliban, bermaksud ekstremis, bermaksud PAS. Bermaksud tak boleh bagi orang lain selain dari Pakatan Harapan, memerintah. That is the message. So, bila bertahun-tahun mereka ulang macam ni, so termasuk bukan saja oh, ni orang bukan Islam, orang Islam pun banyak menakuti Islam dan banyak memandang rendah Islam satu agama satu ajaran di mana yang boleh dikatakan tidak menghormati hak asasi manusia so Islam is equated with no democracy no civil liberties no freedom no segala-galanya this is what So kalau kita nak selamat, rakyat Malaysia nak selamat, tidak mau dizalimi, tidak mau menderita, tidak mau menghadapi kesusahan, kita kena tentukan yang perikatan nasional tidak memerintah supaya Islam tidak dilaksanakan di Malaysia. That is the perception they are giving. So secara tak langsung, not direct, indirect is Islamophobia. And Islamophobia is the new anti-Islam. Kita tak boleh kata anti-Islam. Anti-Islam ni kita akan di, di, dipandang rendah. Tapi kita ada Islamophobia. Dan Islamophobia ni di, ha, bergantung kepada benda kita cakap, benda kita buat. Ha, this is very important. What we say, what we do, memberi gambaran, ha, membuktikan yang kita ni menghadapi penyakit Islamophobia. Tak boleh lari dari itu. So, Anwar suruh buktikan. Senang saja kita buktikan. Kita buktikan melalui tindakan ha? dan uh, juga kenyataan-kenyataan Pakatan Harapan. Tak kisah tu. Okey, kita kata, oh itu DAP. Amanah tak kata apa-apa. Ataupun, itu bukan Melayu. Orang Melayu di dalam Pakatan Harapan ataupun Barisan Nasional tidak cakap apa-apa. Itu pun teruk. Itu pun teruk sebab Islam mewajibkan ha, fardu amma ma'ruf nahi mungkar itu satu jawab apa satu tanggungjawab di dalam Islam amma ma'ruf nahi mungkar kalau sesuatu perkara buruk kita kena tegur. dan kita kena mempertahankan benda yang baik mempertahankan benda yang baik dan kita kena kutuk benda tak baik kalau misalan Ha, orang merogol budak sekolah, kita tak boleh diam saja. Kata dia 'none of my business'. No, kita kena bersuara. Kita kena kata itu satu jenayah. There is a sin and a crime both. Merogol budak sekolah cannot. Kita kena menentang, kita kena bersuara. Kita tak boleh kata 'none of my business'. No, Islam suruh kita bertindak untuk menghalang kemungkaran. Dan kita kena cerita benda yang baik kepada masyarakat kepada rakyat That is the duty is not just apa ah suka ah kalau suka buat tak suka tak payah buat no it's very important so sekarang ni pakatan harapan banyak membangkit cerita apa cerita bahawasanya ah, dia ni ah, apa extremist dia ni liberal So kita boleh terima. Dia kata, oh Nick Aziz ni dia liberal. Tapi Haji Hadi ni ekstremis. Kita tak boleh terima Abdul Hadi Awang kerana dia ekstremis. Tapi kita boleh terima Nick Aziz sebab dia liberal. Apa beza ha, pandangan Nick Aziz dan Abdul Hadi Awang? Apa beza amalan Nick Aziz dan Abdul Hadi Awang? Sama. Nick Aziz tak beza pandangan dan amalan Islam dia banding dengan Hadi. No difference. Tapi gambaran mereka cuba beri, oh Nik Aziz different tau. Nik Aziz liberal. Nik Aziz ni not the same as Hadi. Nonsense. Nonsense. Saya kenal ha, ni Nik Aziz. Saya personally jumpa dia. Saya duduk dengan Nik Aziz. Berbincang isu. Ha, isu uh, melibatkan Islam. Saya ada tulis interview di dalam Harakah. Saya interview Nik Aziz, Harakah print my interview ini lebih pada 20 tahun dulu. I know Nik Aziz. Saya bukan sekali jumpa, banyak kali jumpa dan perbincangan saya dengan Nik Aziz, saya tahu ha, pendapat Nik Aziz dan pendapat Hadi Awang no different. Same So propaganda Nik Aziz ni lain, Nik Aziz ni baik, Haji Hadi ni lain, Haji Hadi ni jahat. No, itu semua propaganda. So you say Islam liberal, Islam extremist. Apa beza Islam liberal, Islam extremist? No difference. There's only one, satu saja. Islam, full stop. So Islam liberal ni apa maksud dia? Dia ya, minum bia, dan juga dia semayang. Oh, liberal lah tu. Beer pun dia minum, semayang pun dia buat. Ataupun bulan puasa. Ha? Dia buka puasa dengan whisky. Oh, Islam liberal lah tu. Dia puasa. Tapi buka puasa dengan whisky. So, what's the difference? Islam liberal. Ataupun Islam liberal ni, dia tak semayang lima kali sehari. Dia semayang sekali seminggu je. Hari Jemaat, dia pergi masjid semayang jemaat. So, once a week dia semayang. Sama lah macam orang Kristian. Sama lah macam orang Yahudi. Mereka pergi. Uh, kat, uh, ni, uh, dia punya gereja. Ataupun sinagog. Dia pergi semayang seminggu sekali. Orang Islam semayang hari jemaat. Orang Yahudi semayang hari Sabtu. Orang Kristian semayang hari Ahad. Seminggu sekali. Itulah Islam liberal. Taklah sampai lima kali sehari semai. So, what's the meaning of Islam liberal? Explain. Please, explain. I don't understand. Saya ni umur 73. Saya lahir sebagai orang Islam. Tapi sampai hari ni, saya dah nak mati dah. Tak tak tahulah berapa tahun lagi tinggal saya akan mati. Tapi sampai saya nak mati ni, saya tak tahu apa beza Islam liberal, Islam ekstremis. Yang saya tahu satu saja. Tapi Pakatan Harapan, terutama sekali DAP, mengajar rakyat Malaysia, mentarbiah rakyat Malaysia, brainwash rakyat Malaysia untuk mempercayai bahawasanya ada dua jenis Islam. Satu is Islam liberal, satu is Islam ekstremis. Nonsense. No such thing. So all this propaganda ataupun Islamofobia boleh dianggap sebagai anti Islam walaupun kita tak panggil anti Islam kita panggil Islamofobia tapi tindakan mereka kenyataan mereka cara mereka brainwash rakyat mentarbiah rakyat ataupun indoctrinate rakyat ini menunjukkan yang it is an anti islamic activity dan anu suruh bukti saya baru jelas panjang lebar That is my proof that Malaysia ni, kerajaan dia, Islamophobia. Dan kalau nak panggil anti-Islam pun, lantaklah panggil anti-Islam. But, benda tu wujud. It exists. Dan janganlah Anwar nak cuba nafi bahawasanya ha, kita ni tidak ada unsur anti-Islam atau Islamophobia. Apabila You membangkitkan isu macam Islam liberal, Islam ekstremis, Taliban. Orang bukan Islam akan menderita. Non-Muslims will suffer under a past Islamic government. Itu semua. Part of Islamophobia.